Kak, kak berapa baik kak? Berapa baik? Raya, raya, raya. Potong habis, potong habis. Leman, kau ni bila nak berubah? Tahun ni dah masa tahun kelima. Hai! Dasar manusia celik hati. Dah lah tahi juga yang kau nak tarik perhatian kau. Aku dah lah tahi ni suruh kau beriman, bertaubat. Kau tu dah 3 tahun tak pergi surau tengok. Nanti kau terbakar kat pinaka dan cakap kat abang tak payung. Tinggi sikit je ni. Action! Cut! Oh, laju je. Sabarlah kau ingat. Action! Cut! Belah, belah! Belah! Ya Allah! Lari lah, lari! Mushi, masuk balik! Ha? Masuk balik kat tuan tadi! Okey, duduk! Wow! Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla gimbal. Pang, Iman. Mushi, tangan. Tangan jangan masuk green screen. 3 go. Action. Sana ya, Iman. Jaga. One, two, three, go, action! Cut! Last kali, Mat dari bawah! Seronok! Action! Jangan gelak! Action! Cut. Cut. Daripada bawah balik. Daripada bawah. Dari.